Hey. Hey. Oh. Hey. Ha, tu kucing tu ah. Oh, kawan baik dia kucing ni anjing. Ini lagi. Hey, hitam. Sama hitam lo. Sama hitam. Ha? Hey. Oh, ini bulu hampir sama semua ni. 1, 2, 3, 7 ekor. Oh, ada orang mandi dalam. Hei. Oh. Kucing anjing ni jaga kebun sengking. Hei. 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 Aduh, bosnya enggak kasih makan. Hah?